program Ziarah Kasih ICU Jabatan Perdana Menteri bersama Yang Amat Berhormat Menteri Besar Kedah, Datuk Seri Utama Haji Mukhris Tun Mahathir di Kampung Tandok Kedabu, Jerlun telah berlangsung pada 9 Januari 2020. Yang Amat Berhormat Datuk Seri Utama menziarah rumah saudara Abdullah Hamid, iaitu salah seorang penerima bantuan daripada ICU. Saudara Abdullah bekerja sebagai peniaga udang di Pasar Pagi sekitar Air Hitam Jerlun dengan pendapatan sekitar RM500 sebulan. Kini beliau menetap bersama isteri, anak, menantu dan 5 orang cucu. Yang Amat Berhormat Menteri Besar Kedah telah menyerahkan sumbangan pelantar motosikal dan tong kedap ais. Selain itu, rumah saudara Abdullah juga akan dibaik pulih. Belum ini juga, beliau telah menerima bantuan orang tua daripada Jabatan Kebajikan Masyarakat sebanyak RM300 sebulan serta bantuan rebate daripada Tenaga Nasional Berhad TNB sebanyak RM40 sebulan. Turut hadir ke program ini ialah Exco Kerajaan Negeri Kedah Yang Berhormat Halimatun Saadiah Saad, Penyelaras Dun Air Hitam Datuk Aziz Mahmud serta agensi-agensi kerajaan.